past wants to make an impact in the coming general election. The president of the Islamist Party clarified conflicting reports on the number of seats contested, and he confirmed they are standing in at least 130 parliamentary seats. PAH mahu membentuk kerajaan ataupun menyertai pembentukan kerajaan, bukan lagi sebagai pembangkang yang lemah. On PAS's choice for Selangor Menteri Besar, should they succeed in capturing Selangor, he said it is still too premature to say. Sistem pilihan raya di Malaysia bukan Amerika. Amerika dah ada calon presiden. Ha, kita mengikut siapa yang menang dalam pilihan raya. Belum tentu siapa yang menang. Nanti kita calon dia Menteri Besar, dia kalah di kawasan dia. Ha, itu tak betul, tak kena pendekatan itu. The PAS president launched Selangor PAS's election machinery in Shah Alam on Sunday. Some 7,500 people turned up for the event.